Hey guys, hari ini tunjuk portable power supply. Okay, portable power supply. Okay, ini untuk memudahkan you bawa pergi ke mana-mana, macam pergi camping, pergi piknik, off-grid. Oh, off-grid pun boleh. Dia ini ialah power supply yang kecil, tapi bolehlah dia untuk power up you punya device macam handphone, laptop, TV screen, you punya electronic device macam kamera, GoPro semua. Mini fridge macam you punya kereta punya fridge kalau ada, drone lah, okay. Lepas tu saya nak unboxing untuk ni model, then jom kita terus unboxing. Okay, so kita unboxing ya. Okay, ni oh Daud. Okay, unboxing, let's go. Kamera. Portable power supply satu, ini model panggil S150 lah. Okay, lepas tu ini untuk rumah punya charging, ini untuk dalam kereta punya charging. Okay, oh dia dah bagi adapter. Oh, okay. Lepas tu solar panel satu. Okay, solar panel dia ialah 12 watt. Okay, 12 watt. Lepas tu nanti saya test dia charging ke tak. Okay, hari ini cuaca tak panas sangat. Sekarang pukul 9.45 pagi. Okay ya, user manual. Okay, okay, so untuk model ini, ini dia punya portable power, tengok lah. Kecil tak? Tapak tangan saja. Okay, tengok satu tangan pun boleh angkat. Oops. Okay ya. So kecil dan ringan lah, senang. Okay, so kita tengok depan dulu. Lepas tu sini ada soket. Okay, lepas tu USB port ada dua. Okay, type C. Lepas tu DC 12 volt. DC 12 volt. Lepas tu sini dia ada panel, so you boleh check you punya battery indicator semua lah. Okay, berapa watt output semua. Time pun dia sudah buat, tengok. Okay, DC. Okay, belakang dia ada kipas, tengok. Dia tak akan overcharge, ini untuk input. Okay ya. Okay, so kita tengok dia punya belakang. Okay, belakang dia okay, portable power supply, model number S150. Battery dia dalam ialah lithium ion battery. Capacity 42,000 mAh ya. 3.7 volt, 155 Wh. AC adapter 15 volt DC, AC output 150 watt, 220 volt. Okay, DC output okay 9 volt to 12.6 volt. USB A output 5 volt, lepas tu C output PD 18 watt. Okay, ini saya masih tak faham, tapi tak apa, saya pun tengah explore sebab ini benda baru. Okay, ada MPPT controller for solar charging 14 volt tadi. Okay, so saya akan letak lagi banyak info dekat website. Boleh beli direct dari website kita orang, pick up di kedai pun boleh, atau dekat Shopee kedai kita pun boleh. Okay, tengok. So I nak pergi cuba dia punya solar panel pula. Let's go. Saya nak try solar panel. Okay, kecil kan? Tak besar kan? Tengok. Okay, kecil tak? Okay ya. So saya nak try solar panel pula. First time bagi saya juga. Untuk ni model solar panel. Wah, dia ada stand lah. Okay, lepas tu kita terus input. Okay, input. Oh, dia boleh charging yang betul lah. Input 0.3 watt. Guys, tengok solar panel. Okay, terus input dekat belakang. Okay, ya. Sekarang tak ada matahari, panas terik tu. Sekarang cuaca mendung. Okay, cuaca mendung. Okay, cuaca mendung. Input dari sini, warna hijau. Okay, lepas tu tengok dia punya AC. AC pun VC. Oh, dia boleh on and off. You off kan dia, dia boleh just focus charging sahajalah, tengok. Tapi sekarang 0.3 watt lah.
mungkin tak ada matahari. Dia maksimum ialah berapa tadi? 12 watt. Okay, sekarang 0.3. That's me ambil masa juga ah, charging. Tapi okay lah, at least ada solar channel, solar panel kan. Okay ah, ngamak. Cantik oh. So, kalau kawan-kawan berminat, so, ingat call kita orang atau WhatsApp atau terus beli dari website kita, Shopee kedai kita. Oh, okay ah. So, thank you for watching our video. Dan jangan lupa subscribe. Okay ah, thank you.